lama dah saya tak masak salmon. Salmon ni sangat penting tau, sebab dia tinggi dengan omega 3, kaya lah kita kata. So dia sangat bagus sebagai antioksidan, protection, anti-inflamasi kulit kita. Now ini resipi favourite saya. Saya nak bake salmon ni dengan asparagus. So first korang letak yogurt, lepas tu lada hitam, limau ataupun lemon. Biasa lemon lah, tapi hari tu tak ada lemon, saya pakai limau. Good morning. Okay, lepas tu korang letak garam, korang marinate dalam 15 minit. Salmon kadang-kadang dia hanyir sikit. So my trick is korang cucilah dengan garam dan dengan kunyit sikit, ataupun korang just rendam dia dalam susu selama 15 minit. Okay. Lepas tu saya suka marinate overnight. Lepas pagi kan, nampak tu dia dah absorb. Korang ambil lah foil ataupun baking paper, korang alaskan. Lepas tu masukkan salmon tu. Slow-slow tau, salmon ni dia sangat lembut. Okay, salmon penting korang just nice cook dia, jangan overcook. Okay, sekarang kita nak masak asparagus. Panaskan mentega, masukkan banyak bawang putih. Asparagus saya potong kecil sikit sebab senang untuk anak-anak makan. So korang nak biarkan dia panjang-panjang pun tak apa je. Okay, jangan masak terlalu lama, satgi dia jadi terlalu lembut. Masukkan sikit lagi mentega dekat atas, tak payah letak garam. Lepas tu korang tuang dekat atas salmon yang masih dalam oven. Alright, susun sikit lah, susun sikit. Okay, sebab kalau dia atas sangat, satgi dia terbakar pula. Alright, now bila kita bake salmon, kadang-kadang tak perlu nak terbalikkan dia, tapi saya suka terbalikkan dia supaya dapat crispy sikit. Enjoy.